这个三个，再见，mix target， OK，你交线，我去测。OK 了 ，OK， 快了，不要不用叫。刚，各自，来，恭喜你来。我准备买罗宾。买罗宾够不？不要，不啦。他给我买。杨哥，来，恭喜你，杨哥。来，恭喜你来。你国币变化。Kopitiam u lah, kopitiam dari u lah, kui kopitiam bu kopitiam. Oh, mung ni, mami hai kuai lama. Buah, buah kuai lama, kerana tu mung ni ama. Ni kopitiam, kopitiam kau ni buah. Kopitiam dari kau ni ni, lu boleh kui kopitiam ah, lu cari pergi mah. Buah mah, tak keng jam buah siang mah, weh. Eh, orang sepeng eh, orang ni kopi ah, si ye. Malaysia bentong ipeng jara eh, yang ipeng cingko eh, ipeng kopi si si peng kau eh. Di kong ni, u sampel bu. Tu sampel dia si kalian si u lah, dia si kopi ah, kopitiam.咖啡冰是九格，咖啡是七格。哦，哎，送给两个，给两个。啊，给两个，两个。我让你做个月饼来吃。没晒，哥哥没晒。笑啊你！我上面那个叫最 free 的，你搞。那就去上面人买啦。上面无咖啡冰。人无就买去嘛。没晒，我。哎，你在上面，我现在来叫咖啡，我买叉烧叉皮哦，哥哥。无，叉烧叉皮，我那女人自己拿我惊。Get in.I got some.